Kita ada dua. Yang first part is we want to solve cos theta plus sin theta by using substitution of t. Okay. Dalam soalan nanti dia akan keluar cos plus sin ataupun cos minus sin ataupun dia ada way around lah. Tapi dalam sebutan soalan tu dia ada cos dan sin. Dua-dua tu ada. So kalau macam soalan semalam yang kita solve, saya dah pesan kita mesti simplify until we get one function trigo je. Kan, selagi kita dapat satu function trigo, kita tak boleh nak terus shift sin ke, shift cos ke. Tapi dalam soalan ni, okay, patah balik. Kalau macam soalan semalam, dia ada boleh pakai identity, kuadratik boleh ubah-ubah something. Tapi sekarang dalam soalan kita, cos memang cos, sin dia memang sin. Dia tak boleh nak gerak dah, tak boleh nak tukar jadi apa-apa, awak tak boleh nak adjust dah. Sebab tu kita kena guna substitution T. And then clearly in the question dia akan bagi tahulah dia nak suruh guna substitution T tu. So nanti awak takkan risau lah. Okay, so what is substitution T? Dia bagi kat sini T is tangent theta over 2. So macam mana kita nak munculkan sin, cos dengan tangent dalam sebutan T? Yang ni dia dah siap nota tapi kita nak tunjuk deduce. Okay. So dalam soalan akan clearly stated macam saya cakap tadi, by using substitution T equal to tangent theta over 2. T macam tu. So kalau kita nampak theta over 2, itu sebenarnya datang daripada half angle formula. Ini. Nampak jadi over 2. Awak tahu lah, oh ini sebenarnya half angle formula. Alright. So kalau kat sini saya dah tukar ni pada half angle formula, dia pakai theta kejap. Kalau tak nak confuse, saya tukar semua jadi theta lah. Baru nampak sign yang sama kan. Okay. Maksudnya sekarang, saya tukar apa yang dah ada, tangent theta akan jadi, yang ni tangent theta over 2 ni, kita dah jadi sebutan T kan. So dia akan jadi 2T over 1 minus T squared. Okay, kenapa squared kat situ? Sebab tangent squared. Remember semalam ada tak kita discuss benda ni? Tangent squared theta is basically tangent theta that we squared. Itu benda yang sama. So kalau kita ada tangent squared theta over 2, dia jadilah T squared kat situ. Okay. So from this statement, daripada tangent theta yang kita dah bentuk dalam sebutan T ni, kita boleh deduce munculkan triangle. Right angle triangle lah. Dia mesti right angle triangle. And then sudut kita kat situ kita ada theta. Itu dalam soalan. Okay. What is tangent? Tangent basically opposite over adjacent. Tentang bahagi sebelah. So opposite daripada theta kita, dia akan jadi tentang kat sini 2t. Adjacent akan jadi 1 minus t squared. And then from here kita boleh cari hypotenuse by using Pythagoras theorem. Awak kena guna Pythagoras theorem. Kat situ kita akan dapat apa? 2t squared plus 1 minus t squared. Lepas tu buatlah simplify apa semua, saya tak tunjuk. Pakailah Pythagoras theorem. Padamlah balik, tak nak tunjuk. Saya tulis je Awak kiralah sendiri kat situ pakai Pythagoras theorem untuk mencari hypotenuse, dan kita akan dapat 1 plus t squared. Okey. Bila dah dapat yang tu, muncullah sebutan pula untuk sin dengan cos dalam sebutan T. So kalau tadi kita dah ada tangent dalam sebutan T, nak dapatkan sin theta in the term of T, remember sin is basically opposite over hypotenuse. So sin akan dapat 2t over 1 plus t squared. And then last one, cosine theta is adjacent over hypotenuse. So we will get 1 minus t squared over 1 plus t squared. Okay, itu cara kita deduce the triangle. Okay, kalau nampak je soalan dia cakap by using substitution T, part first ni awak kena tunjuk dulu macam mana triangle T ni muncul. Daripada half angle muncul triangle, so sin dengan cos akan muncul dalam sebutan T. Ini bahagian pertama of our solution. Kita mesti tunjuk benda ni. Dia bukannya memang formula yang semua well known. So kita mesti tunjuk, kita pandai lah. Full solution of this part mesti tunjuk. Okay. So sekarang kalau dah faham ni, kita gunakan konsep ni nak jawab soalan. Alright.
Soalan dia memang akan something like this lah. By using substitution T equal to tangent theta over 2, solve macam tu soalan dia. Tapi dia dah highlight awal-awal dah ini. So awak dah tahulah kita kena guna substitution T tadi. Okay, and soalan ni nampak macam saya cakap tadi. Kita ada cos dengan sin dalam satu soalan. Cos dah tak boleh ubah jadi apa-apa function trigo lain. Sin pun dah tak boleh ubah jadi apa-apa function trigo yang lain. So dia stuck kat situ. Tak boleh gerak. Tak boleh nak solve dah. Tak boleh nak reduce until jadi satu je trigo function. Sebab tu kita kena guna substitution T. Okay. So for substitution T, kat tepi tu saya lukis semula lah apa yang kita dah buat tadi. Itu jalan kerja ya, kita memang kena tunjuk. So kita mulakan semula dengan half angle formula tadi. Now we have tangent theta equal to 2 tangent theta over 2 over 1 minus tangent squared theta over 2. Ini half angle formula. Sebab soalan kata tangent theta over 2 to T, saya tukarlah tangent theta dalam sebutan T. Ini sama macam tadi. Cuma sekarang saya letak dia kat dalam solution. So from here, kita dah boleh deduce triangle just now. Okay, so kita ada theta, opposite is 2T, adjacent 1 minus T squared. So Pythagoras theorem, hypotenuse awak akan dapat 1 plus T squared. So from there, kita nak sin dengan cos dalam sebutan T. Sebab tu kita boleh munculkan sin theta would be 2T over 1 plus T squared. Cos theta would be 1 minus T squared over 1 plus T squared. Okay, ini kena tunjuk Full mesti tunjuk. Okay, kalau keluar assignment, ini mesti tunjuk lah. Saya dah ulang banyak kali ni. Okay, so sekarang kita nak tukar soalan dalam sebutan T. Saya copy back the question. We have 2 cos theta minus sin theta equal to 2. So everything kita tukar dalam sebutan T, we will get 2. Cos in term of T is 1 minus T squared over 1 plus T squared. Minus sin theta tukar juga dalam sebutan T. So we have 2T over 1 plus T squared equal to 2. Atas ni dia ada markah. Kat bawah ni pun dia terus mulalah markah dia. Kadang-kadang kalau pemurah sikit, satu-satu dia bagi. Cos dalam sebutan T ada markah. Sin dalam sebutan T pun ada markah. Ganti satu-satu, make sure jangan buat careless lah kat sini. Okay. After that, we have to simplify until we get quadratic. Bentuk quadratic yang cantik untuk T tu. Simplify lah. So kita terus buka bracket. Saya hilangkan bahagian denominator ya. Saya bawa denominator pergi ke kanan. So kita akan dapat 2 minus 2T squared minus 2T equal to 2 plus 2T squared. Bracket yang ada kat atas tu semua saya buka. And then denominator saya darabkan dengan side kanan. Okay. Next, we simplify until we get a proper quadratic equation. So rearrange everything, simplify, we get 4T squared plus 2T. 2 tolak 2 kosong, habis, equal to 0. Kat sini markah seterusnya. Kalau assignment kan, ini markah seterusnya. You get the correct proper quadratic equation. Now since it's quadratic, you have to factorize this out. So kalau saya factorize ni, common factor kita 2T. So dia akan jadi 2T plus 1 equal to 0. Dah factorize, so find value of T. So we get 2T equal to 0. T would be 0. That for the first case. And then second one, 2T equal to negative 1. So T would be negative half. Okay. Sampai sini biasanya memang 3 markah lah. 3 ke 4 markah. Banyak markah kat sini. So jangan buang. Hati-hati simplify until you get 2 values of T. Okay. Lepas tu barulah kita boleh start solving for theta. Soalan kita theta kan tadi range dia. Yes, range kita theta. Baru kita boleh start solving for theta. So, bila nak start solving untuk theta, maksudnya bermulalah semula step raka kita. Okay, saya tukar semula ni dalam sebutan soalan. T tadi awal-awal kita bagi tahu dia sebenarnya tangent theta over 2. So, saya tukarlah siap-siap dia jadi tangent theta over 2 equal to 0. Second case is
tangent theta over 2 equal to negative half. So kita ada dua case sekarang ni yang kita nak kena solvekan separately lah, raka dia setiap satu. Alright, so repeat step. Yesterday start dengan range. Range kita sekarang tengok notation dalam soalan. Saya patah balik naik atas sikit. Notation dalam soalan theta 0 up 360. Notation yang kita ada untuk solving ni dah jadi theta over 2. Maksudnya angle kita dah reduce by half. So theta over 2 should be from 0 up to 180. Saya terus tunjuk yang tu asal 0 to 360 sebab half of it, so debat tu dah jadi 0 up to 180 only. So range tu dah berubah, mesti tunjuk. Itu step semalam saya dah explain. Okay, next kita masuk second step. We have to find alpha. What is alpha? That would be our acute angle. So now ingat kita ada dua different case. So case yang pertama, alpha dia akan jadi arctangent of 0. So arctangent 0 kita akan dapat 0 lah. 0 tu is still an answer Kosong tu still jawapan. So jangan tinggalkan dia. Jangan dapat kosong awak okay ignore terus. Bukan. Kita akan tinggal terus kalau dia no solution. Macam semalam kita ada dapat main error. Tapi kalau kita dapat 0, it's still an answer lah. Jangan tinggalkan dia. Kenapa? Saya patah balik. Kat tempat range tu nampak ada included kan 0. So kita kena ambil lah. Kalau lah kat dalam soalan tu bahagian saya highlight ni tak ada equal sign. Maksudnya dia greater than 0 sahaja. Then yes, baru kita reject 0 tu. Kalau dia ada equal macam ni, then 0 we accept as our answer. Okay. Itu baru case yang pertama. So untuk case yang kedua, we find the alpha. So alpha would be arctangent of half. Once again, saya ulang lagi sekali. Jangan ambil negatif. So sebab negatif tu sekadar represent quadrant. Untuk nak mencari awak punya acute angle, jangan ambil sign negatif tu. Alright. So arctangent of half should be, dapat berapa Tolong kira. To 6.57. 6.57. Alright, thank you. Okay, kita dah dapat acute angle for both cases. Now, moving on to the third step, Q. Q stand for quadrant. So, kita kena consider quadrant. Okay, remember because it's positive, so kita consider positive angle sahaja. Dia akan jadi first, second. Okay, saya consider atas dia, first dengan second quadrant sahaja. Kenapa saya tak pergi ke third dengan fourth? Because our range just now kita dah tahu dah 0 up to 180. Maksudnya dia hanya melibatkan first dengan second quadrant je lah. Tak perlu nak cari untuk third dengan fourth. Sebab kalau awak cari pun lepas tu awak kena reject semula jawapan awak. Nak cari boleh lah, buang masa lah. Cari lepas tu reject semula sebab out of range. So kalau kita dah tahu awal-awal it's only up to 180, tak perlulah consider third dengan fourth quadrant. Okay. And then ingat syarat kita. Untuk first, all positif. Untuk second quadrant, sign sahaja yang positif. Okay. So, kita pergi kepada first case. Okay. Untuk first case, sini. So, kat situ alpha kita would be 0. Okay. And then, untuk second case, saya patah. Pergi ke second quadrant. Second quadrant kat sini, sign sahaja positif. So, kita tak payahlah cari. Okay. Oh, kat sini kita kena pergilah third quadrant. Sorry. Tadi saya confident reject. Okay, saya tengok balik kita kena ambil. Okay, untuk yang ni lah. Yang ni special case sikit sebab jawapan kita 0. Kalau 0 ni dia special sikit. Okay, untuk third quadrant, tangent sahaja positif kan? So sekarang tangent kita positif, kita kena ambil yang ni. Sebab for third quadrant, ikut rule dia akan jadi 180 minus 0. So jawapan kita akan dapat 180 kat sini. So untuk 180 lagi sekali, soalan kita included 180 kat situ. So kita kena ambil.
Saya terlepas pandang pula yang ni. Okay. So, fourth quadrant tak perlulah sebab dia confirm dah out of range. Okay. Okay. Untuk second case, tangent is negative. Betul. Okay. Saya tulis semula. Third, fourth. Okay. And then we have all sin, tangent, cos. Okay. Saya ulang balik lah, saya patah balik, saya betulkan balik apa yang saya dah ngarut tadi. Okay, sekarang for second case, tangent is negative. So for tangent negative, first quadrant kita takkan consider, and then third quadrant pun kita takkan consider. We only consider for second quadrant and fourth quadrant. But fourth quadrant out of range pun kita tak perlu consider. Okay, means now we only have to find for second quadrant. So 180 minus alpha. So 180 minus 26.57, we will get 153.43. Okay. Settle. Habis dah untuk kita consider semua quadrant. Now moving on to last step. Step number 4, we have to list down our answer. Okay. So remember for this part, notation yang awak guna mesti notation yang ada dalam soalan. So sebelum kita pecah kes tadi, notation ni theta over 2. Jangan mula dengan theta saja. Jangan tengok range kan. So tengok range, yelah samalah tengok range awak punya notation. Range kita punya notation pun theta over 2. So itu yang akan jadi tajuk jawapan awak lah. Okay, dia akan start dengan theta over 2 equal to, so first quadrant tadi kita dapat 0. Second quadrant from the second case 153.43. And then kebetulan sebab dia 0, kita kena ambil juga untuk third quadrant because it's 180. Okay, last step. Sebab soalan asal kita nak theta, barulah kita find the theta. Means every single answer need to multiply by 2. So we have 0. And then 306.86. Last one would be 360. Okay. Settle. So ini saya highlight lagi sekali. Kita kena ambil 0 and 360 because it's included in the range of original question. Okay. Let's say lah soalan original tu dia tak included 0 up to 360 je. Tak ada equal sign. So jawapan awak nanti akan jadi theta equal to 306 je lah. Dia dah tinggal satu je. Yang ni kena hati-hati. Sometimes soalan dia bagi dalam sign itself, tak ada masalah. Kadang-kadang dalam bentuk ayat. Kalau dalam bentuk ayat, yang ni kena hati-hati, dia akan guna between. Between 0 to 360. Kalau yang atas ni dalam bentuk ayat, dia akan guna from 0 to 360. Notation tu careful lah. Okay. Itu cara kita solve by using substitution of t. Dia ulang benda yang sama je setiap kali. Kita cuba second example lah. Kita cuba lagi satu. Okay. By using substitution of t equal to tangent theta. Nampak dia berubahkan kat sini. Tapi dia still highlight t juga. Tapi kat sini dia guna tangent theta. Dia tak guna tangent theta over 2. Dia berubah sikit lah. Okay, solve cos 2 theta. Ni. Kalau kita tengok kat situ, dia dah pakai double angle pula. So kat situ dia menggunakan double angle formula lah. Tapi dia tak ada beza dengan yang tadi. Dia adjust sikit je. Double angle formula, saya salin semula kat sini. Dia akan jadi tangent 2 theta equal to 2 tangent theta over 1 minus tangent square theta. Angle tu je berubah antara double angle dengan half angle. Tapi yang lain tu semua sama. Okay, and then kita ikut je lah apa yang dia bagi tahu tadi kan. So kalau saya ada tangent 2 theta, tangent theta dah jadi dalam sebutan t, so dia akan dapat benda yang sama, end up 2t over 1 minus t squared. And then kita dah boleh construct the triangle, right angle triangle. Kat sini je lah berubah sekarang sebab kita punya angle is 2 theta. Opposite is still 2t. Adjacent still 1 minus t squared, means our hypotenuse is still 1 plus t squared. Dia tak berubah pun yang tu. Okay. Now soalan saya dah boleh tukar dalam sebutan t.
So saya copy dulu soalan. We have 2 cos 2 theta minus sin 2 theta equal to 2. Okay. And then kita tukar dalam sebutan T satu-satu. So cos adjacent over hypotenuse. So 1 minus T squared over 1 plus T squared. Sin opposite over adjacent. So 2T over 1 plus T squared equal to 2. Sama je macam step tadi, dia tak ada berubah. Dia berubah kat sin theta tu je. Okay. Now kita simplify one by one. Ini akan jadi sama je lah dengan atas kan? Sekejap betul tak? Betul lah, dia dapat equation yang sama. Semua sekarang kita dah jadi 2 theta, itu je berubah. So saya skip lah step yang ni, saya terus pergi kepada simplify lah. Awak simplify quadratic ni, kita akan dapat equation yang sama macam tadi. 4t squared plus 2t equal to 0. Factorize this out, so we get 2t plus 1 equal to 0. We have two different case, tangent t equal to 0, t equal to negative half. Okay. So case yang sama lagi sekali, kita ada two different case. Now kita start jawab raka kita. Cuma sekarang dia jadi berbeza sebab kita punya range is 0 up to 360. Saya kejap-kejap Patutnya saya tulis kat sini lah. Sebab dia theta, so kita akan jadi 0 up to 360. Okay. Now kita start jawab seperti tadi. Kita kena cari acute angle untuk setiap satu. So yang ni pun dia akan jadi benda yang sama lah, tak berubah kat situ. First case, arctangent 0 should be 0. Second case, arctangent of half, so we should get 26.57. Okay. And then we have to consider the quadrant. Okay. So untuk first case sama macam tadi, dia akan ada dekat first quadrant and then dia akan ada dekat third quadrant. Okay, special case lagi sekali. Tak apa, saya tulis dulu. So first quadrant just now is 0. And then second quadrant would be 180. Third quadrant akan jadi 180. Okay, jadi kat sini ada special case sikit sebab dia 0 tau. 0 ni dia duduk atas line kan. Kalau kat dalam quadrant tu, macam ni kita memang akan consider first dengan third sahaja. Tapi because it's 0, kita kena consider dia masuk pusingan yang kedua. Rotation yang kedua, dia dah pusing satu lengkap, dia akan duduk atas line ni lagi sekali. So kat sini, bila dia pusingan satu lengkap tu, kita kena consider. Saya tulis, macam mana saya nak consider tulis tu. Okay, rotation yang pertama, jawapan kita dah dapat 0 and 180. Tapi ni tak cukup sebab range kita from 0 up to 360. So kita kena consider untuk second rotation. Second rotation semalam semua orang dah faham, tambah je 360. So 0 plus 360, kita akan dapat 360 kat sini. So ini kita kena accept sebab ada dalam range jawapan. Tapi 180 plus 360 yang tu dah confirm out of range lah. So yang untuk tu tak perlu kira lah. So untuk ni kita akan dapat 3 angle. Yang ni kena hati-hati sikit. Dia berlaku bila kita jumpa 0 lah sebenarnya. Yang tu awak kena consider, jangan terlepas pandang bahagian 360 tu. Okay. Untuk second case 26.57 yang ini tak berubah lah. Dia akan ada kat first quadrant dengan third quadrant. Tadi third quadrant kita reject. Sekarang third quadrant kita kena accept because ada dalam range. So first quadrant is 26.57. Saya salah lagi sekali. Maafkan saya. Saya mengarut lagi sekali. Tangent negatif. Allah hai. Tangent saya negatif. So dia akan duduk dekat
second quadrant and fourth quadrant. Okay. Okay, so second quadrant 180 minus alpha, kita dapat 153.43. Let's now. And then untuk fourth quadrant would be 360 minus alpha. So in this case should be 333.43. Okay. Settle. Last part. Tak muat pula ruang. Saya tarik ke tepi ya. Saya tulis kat atas lah jawapan. Okay. So finally, jawapan kita untuk bahagian answer. Remember kita kena ikut sign yang ada dalam awak punya range. Range tadi dah ada theta. So kita ikutlah theta kat situ. Maksudnya ni dah nanti dah tak perlu ubah apa-apa. So in ascending order 0, 153.43, 180, and then kita ada 333.43 and last one would be 360. Ada 5 jawapan kat situ. Okay. Settle. Kalau tak ada soalan, saya sambung seterusnya. Lagi satu example untuk T substitution. Ini contoh kalau soalan assignment ke something like this lah, dia panjang. Kalau dulu ni kalau exam dia akan keluar confirm. Kalau assignment dia ikut pattern final exam yang dulu-dulu punya pattern lah. Okay, something like this. So given that tangent x equal to t, express tangent to x in term of t. And then by using result in part A, show that ini dalam sebutan T. And then given that this function, we have to solve for fx equal to 4 when x is 0 up to 360. Okay. Itu contoh soalan dia. Ini contoh kita panggil soalan guided lah. Satu-satu dibagikan. Kita start dulu dengan A. So A ni dia suruh express je tangent x equal to t, express tangent to x. Maksudnya kalau kat sini nampak tangent to x, dia menggunakan double angle formula lah. Okay, so kalau double angle formula saya tulis semula lagi sekali, tapi sekarang saya guna sebutan x lah sebab dia guna x dalam soalan So dia akan jadi 2 tangent x divided by 1 minus tangent squared x. Sebab tangent x equal to t, dia dah bagi. So kita tukar dalam sebutan t. So we have 2t over 1 minus t squared. Settle. Part A sampai situ je. Sebab memang itu yang dia minta. Tangent dalam sebutan t. And then part B. Using result in part A, we have to show this. Yang ni barulah muncul triangle awak tu. Sebab dia suruh tukar cos dengan sin pula. So using from part A, we have to create our triangle. Angle dia melibatkan 2x. So position tak berubah, 2t, 1 minus t squared, 1 plus t squared. So we change the question in term of t. So we have 5 sin 2x minus 2 cos 2x minus 1. Ini kita nak tukar dalam sebutan t. Ingat kalau soalan show jangan turun kiri kanan serentak. Mulalah daripada kiri, buktikan dapat bahagian kanan. Okay. So we have sin, so 2t over 1 plus t squared. And then we have cos minus 1. Okay. Lepas tu, simplify lah sampai dapat apa yang dia nak. Kalau kita nampak tu di dalam sebutan fraction kan, share the same denominator. So awak punya step pun patutnya buat benda yang sama lah. Ini sekarang denominator dia dah sama. Yang ni je tinggal single fraction, maksudnya satu ni awak kena ubah jadi fraction lah. So dia akan jadi 1 plus t squared, 1 plus t squared. Tukar satu tu jadi pecahan. So that baru kita boleh satukan terus semua. So saya buka semua bracket yang ada. We will get 10t minus 2 plus 2t squared minus 1 minus t squared. Everything will have the same denominator now. And then simplify once again, we will get t squared plus 2 plus 10t minus 3.
over 1 plus t squared. Dapatlah apa yang soalan suruh show. Okey, settle part B. Okey. Kalau soalan ni dia memang macam ni lah, pendek-pendek sikit. And then baru sambung part C pula. So, given the equation ni, ini sebenarnya sama, tengok apa yang ni awak kena analyse. Okey, ini sama yang semua kita dah tukar dalam sebutan T. So, we have to solve when it's equal to 4. Dia ada tambah kat situ. And then it lies from 0 up to 360. Itu range kita. Okey. So, itu yang kita kena buat sekarang untuk C. Fx equal to 4. What is fx? Fx apa yang kita dah show ni dah tadi kan? Kita dah dapat everything in term of t. Dah cantik dah. So, tukar je lah semua substitute. We have t squared plus 10t minus 3 divided by 1 plus t squared equal to 4. Now, we have to solve for t. Sama step macam tadi. Jadikan dia proper quadratic equation. Biar cantik, then you can factorize it out. So, we have t squared plus 10t minus 3 equal to 4 plus 4t squared. So, simplify jadi proper quadratic equation. Kita akan dapat 3t squared minus 10t plus 7. Okay. Dah cantik macam ni, barulah boleh factorize. So, 3t t minus 7 minus 1. Saya double check sekejap, betul ke saya kira. 3t squared minus 3t minus 17. Okay. And then simplify this up, we get t equal to 7 over 3. Second one, t would be equal to 1. And then tukar semula sebab sekarang kita nak solve ni. Angle dia berapa? Sebab sini saya patah balik. Soalan kita suruh solve untuk angle x0 up to 360. Kita tukarlah balik t ni dalam sebutan soalan asal. Soalan asal bagi tahu tadi t tu sebenarnya tangent x. So kita tukar balik jadi tangent x. Alright. Now kita dah start buat raka. Okay. So kita start dengan range. Range soalan x. Range yang kita ada sekarang ni pun x. Maksudnya range tak berubah. 0 up to 360. Okay. Second step, find the acute angle. So untuk case yang pertama, we have arctangent of 7 over 3. Tolong kira dapat berapa yang ni? Second case, arctangent of 1. Ini memang 45 lah. $66.8. Alright, thank you. Okay. And then moving on, kita pergi kepada third step. Remember positive angle. So kita kena consider all 4 quadrant. So untuk first case, it's positive. So dia akan duduk dekat first quadrant. So alpha itself. And then third quadrant. Tangent kita positif, so dia jadi 180 plus alpha. Okay. And then untuk second case pun sama. Saya double check sekejap, betul tak? Okay, yes. Second case pun tangent tu positif tadi, tangent 1. So dia akan duduk dekat first quadrant, so alpha. And then third quadrant, 180 plus alpha. Okay. And then pergilah kepada step yang terakhir, kita nak listkan final answer. Remember, ingat notation kat tempat range. Range kita tadi X. So tajuk kita pun X. Jangan tiba-tiba awak dah jawab X daripada atas, alih-alih kat bawah theta. Salah notation kan. Asyik ingat theta, awak lupa nak check soalan asal. Okay, now kita susunlah jawapan jadi cantik. So we start with 45. And then we have 66.8. After that, we have 225. Saya tambahkan je ni. Last one tadi, 180 plus 66. So, we get 246.8. Dapatlah 4 jawapan. Settle.